Muat naik yang memperlihatkan pelakon kontroversi Ruhainies bergambar di kedutaan Kazakhstan di Malaysia menjadi perhatian apabila dia bersama barisan individu dipercayai wakil negara terbabit seakan mempunyai projek menarik yang akan dilaksana. Menerusi hantaran tersebut, Ruhainies terlihat berpakaian formal dan bergambar sambil meninggalkan caption memaklumkan satu lagi pencapaian telah diperoleh. Video-video yang dikongsikan turut memperlihatkan pelakon tersebut seakan berbincang sesuatu dengan individu dipercayai wakil dari kedutaan Kazakhstan.